السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هيا نتعلم اللغة العربية للصف الخامس. Marilah kita sama-sama belajar bahasa Arab tahun 5 تحت الموضوع yang bertajuk هيا نأكل الخضروات. Yang bermaksud هيا marilah kita na'kulu, kita makan al-khadrawat, sayur-sayuran. Hayya nastami'u wa nuraddidu. Marilah kita sama-sama mendengar wa nuraddidu dan mengikut al-kalimat al-madrusah. Okay, perkataan-perkataan yang kita akan belajar. Al-kalimah al-ula. Al-kurunbu. Al-kurunbu. Kobis. Al-jazaru. Al-jazaru. Lobak. Al-fa-su. Liatu. Al-fa-su-liatu. Kacang panjang. Al-ba-din-janun. Al-ba-din-janun. Terung. Al-khiyaru. Al-khiyaru. Timun. Al-batatisu. Al-batatisu. Kentang. At-tomatimu. At-tomatimu. Tomato. Hadha faqat. Syukran jazilan. Ma'assalamah wa ila liqa.